No man, no man. Buka lah hubung itu orang ini, guys. Nihat ini, nihat ini buat tu lah. Tiap tiap tiap, ni sehat na. Lamu eh tu eh. Kumpul fan ni, ni sehat na. Lamu eh, buka lah hubung itu. Cawang lanu, tahun kini tu cawang lanu tak buat ni, kau na. Bunyi lah, jadi ni. Sana. Besi ngom. Hey. Kau pun ada apa? Buat lah ni, kong tum tan ni. Hey. Kau pun. Kong tum hati normal na. Bukan ni aja hoi hega hidup kacau. Tuh tuh mana guys? Hello guys, check. Welcome back to the vlog. Tuh tim piang si dia. Ah, ni orang kumpat ngah kacau mana guys? Lang kompol, lang aneh, lang kacau tua, lang mewah sekali. Kau tu mana macam mana guys? Ah, video kan save dan cuma takkan cukup komplain. Mana guys? Kami komedi orang interest pun salah move mana? Aleh kan fepai mana guys? Check. Hello guys. Tuahe dan studio kita ni buat betai na. Tingkang si tuju, katung tu dia ingin he. Tuahe, lai tingkang tak masalah lah ya. Dan overbooks, liat sih mai. Tapi na guys, mui langah hil leh. Tuh nampi umin cilah leh. Sokovi nampi langah hil. Tunggu kita na guys. Gayo, insim cai leh wang nom thur dan he. Okay leh, pan kita out deh. Mama. Dino ang pon te bili. Eh, chay pa yun eh. Basi! Hello guys. Maya, sami ko hindi actor pa yun eh guys. Gabi yun. Pia, support lang ha? Eh, support mo. Chuy. Support. Eh, hindi ko mo din ha? Sami ko hindi director pa yun. Lunggim sa yung mga. Eh, lang ito mo. Nampak mo ini. Ayo mo, kau, sangat mana gangbur lah, gangbur itu ayo mo, ada apa tu? Nampak tau mo, dia bawa kahai tu. Mo ada party tu, ayo mo. Nampak tau mo, dia ngah boy nu. Nampak ni boy tu nak kilo ya. Nampak tu, orang kamera as on. Yang mana lah jeng ye, hongui tau mo bang no. Ngai lu nampak sangmo yang ye, macam aja ni aku top yang macam. Ngai lu nampak sangmo yang ye, dulu saya cara cara top yang ye na. Ada cuma yang ye, cuma yang ye. Nice mah ye, tu tau tu itu ah cawang lah nu tu. Boleh ha na ha leti lah. Ya, kalau cincin leh tu, bukan kongtung kong ni dia yang cawang lah nu lah yang macam ni. Nampak itu kau ini, tapi ni mian mu nung tu. Mana lah dengan guys? Macam apa pasal pau dia? Hmm, apa? Eh, kau tu cuma buat nanti na, buat nung tanding mu. Tanding foto. Video ni mo. Selamat kembali ya. Aktor, director, hari ini mau orang ada kerja. Kumpul tu cuma bawal dengan dia bawal dengan tuhan. Siapa dia? Director. Director pas siapa dia? Lalu tu aktor pas director pun doyan mu. Ah, director pas yang tension yang buih nombi je buih ni asmian ni. Ah. Cie guys. Langnom, dance with Langnom, ting pisang. Ni macam cop yang ni. Ni pisang ni macam cop yang tu, cop nyong. Masih. Ini dia. Hei tak. Thank you.
boy song ten. Dang ka sa katdongon. Isyerto na yung sugwa kamne lumala na ka nalu ya. Amen. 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 Guys, 2023 New Year, rock gossip now, chanchong tan na. Nali yaw le, nal tanin vip zhu, na chung chiwa kipa. Can say guys, mabanang sport jungun, check.